Hello， 啊，阿 Ken 啊，啊，而家边度？啊，啱啱倒数噶，啊，好啦，冇啊，啱啱做就面丁啦，得闲我嚟啊，饮茶啦，屌，系咯，条扑街咁噶啦，哎呦，屌啊屌啊屌啊，拆咯拆咯拆咯，诶 ，call 翻你 call 翻你，屌啊屌。Tuan Cik, daripada mana ni? Dari office meeting lah tadi. Nak balik pejabat sekarang. Awak telah buat satu kesalahan. Awak pakai bercakap telefon semasa memandu. Maaf lah, tapi tadi emergency lah. Bos panggil dari office. Yeah. Maaf lah, kali pertama lah saya tak cakap telefon ni. So. Kamu kerja ke student lagi? Kerja. Jual handphone. Kerja mana? Jual handphone. Jual handphone? Kalau kerja jual handphone bolehlah bayar saman ni RM300 ya saman kena bercakap telefon semasa memandu. Bulan tak ada duit lah encik. Tolonglah. Tak ada RM300 lah. Tak ada RM300. Tolonglah encik. Kali pertama lah. Mana boleh maafkan saja. Ini hal serius ni RM300 ni saman. Cakap sekejap saja tadi. Sekejap pun tapi tetap satu kesalahan kamu telah cakap telefon semasa memandu. Kalau nak tolong boleh lah. Saya boleh tolong tapi macam mana? Macam mana saya nak tolong? Awak nak saya tolong macam mana? Nanti maaflah. Saya minta maaf aja tak boleh lah. Saya tak ada duit banyak lah. Ni RM300 ni sama ni. Saya RM50 saja. Maaflah je. RM50 sajalah. Settle sajalah. RM50 eh? Maaflah, RM300 lah. Kesalahan ni kalau saya ada RM350 saya boleh bayar saman tapi tak ada duit bulan ni. Okey okey bagi letak kat bawah license. Bawah dari license. Okey. Mak kamu duduk dekat sini ajalah. Ah dekat saja. Ini kali jangan buat lagi. Okey. Terima kasih ya. Okey, terima kasih. Sometimes.